Okey, jom kita bincangkan sesuatu yang um, agak pelik dalam dunia perakaunan. Pernah tak anda terfikir tentang satu teka-teki yang nampak macam tak masuk akal pada mulanya, tapi sebenarnya logik. Ha, hari ini kita nak bongkar misteri ini. Macam mana? Satu liability, ya yeah, hutang, boleh ada baki debit. Ha, ini dia soalan cepu mas dia. Account liability, patutnya. Baki kredit itu benda asas kan? Sesiapa yang buat akaun, siapa yang ada bisnes mesti tahu benda ni. Tiba-tiba, eh, kenapa baki debit pula? Salah key-in ke? Atau ada cerita lain di sebaliknya? Jom kita siasat sama-sama. Okey, sebelum kita pening kepala, jom kita kenal dulu watak utama kita dalam cerita ni. Akaun kawalan belum bayar. Ha, jangan risau, nama je nampak formal. Sebenarnya konsep dia senang je nak faham. Ini ringkasnya adalah akaun yang kita guna untuk catat semua hutang kita pada pembekal. Cuba bayangkan macam ni lah, ia ni macam satu senarai aku hutang kau untuk syarikat kita. Setiap kali kita ambil stok ke, dapat servis ke, tapi bayar kemudian, jumlah tu akan masuk dalam senarai ni. Jadi, inilah senarai IOU rasmi syarikat kita kepada semua pembekal. Lagi tinggi nombor tu, lagi banyaklah hutang kita kan? Simple. Dan macam yang kita tahu, inilah peraturan asas dia. Akaun belum bayar ni kan liability. Dan dalam kitab perakaunan, semua liability normalnya mesti ada baki kredit. Itu tanda kita berhutang. Jelas kan? Tak ada yang pelik lagi setakat ni. Tapi, haa, kat sinilah plot twist dia bermula. Apa jadi kalau peraturan yang simple ni, macam tak terpakai, di sinilah kita masuk ke bab paling best untuk hari ini. Okey, kita dah masuk bahagian misteri. Sekarang kita akan tengok macam mana akaun kita hutang orang ni boleh tiba-tiba jadi terbalik dan tunjukkan orang hutang kita. Pelik kan bunyinya? Macam mana boleh jadi macam tu? Inilah soalannya. Bila masanya benda ni boleh jadi? Adakah sebab kita tersalah type masa buat akaun atau memang ada situasi bisnes yang betul-betul boleh buat akaun jadi macam ni? Ha, jom kita bongkar rahsianya. Sebenarnya, ada dua sebab utama kenapa benda ni terjadi dan kuncinya adalah timing. Yang pertama, bila kita pulangkan barang. Yang kedua, bila kita dapat diskaun. Okey, jom kita tengok satu-satu bagi faham betul-betul. Okey, kita mula dengan yang pertama dulu pulangan barang. Benda ni agak biasa jadi dalam bisnes. Okey, bayangkan situasi ini. Eh. Syarikat anda beli barang secara kredit. Katalah 100 unit. Lepas tu, sebab kita ni bisnes yang bagus, kita pun bayar semua hutang tu on time. Settle. Tapi beberapa hari lepas tu, kita cek stok. Alamak, ada 10 unit yang rosak. Jadi kita pun pulangkanlah balik pada pemekal. Sekarang fikir balik. Kita dah bayar untuk 100 unit, tapi kita cuma simpan 90 unit. Jadi siapa yang hutang siapa sekarang? Ah, ha, pembekal itulah yang hutang kita duit refund untuk 10 unit tu dan inilah puncanya baki debit tu muncul. Baiklah, settle bab pulangan barang. Sekarang kita tengok sebab yang kedua pula, diskaun. Yang ini pun ada kaitan dengan timing pembayaran juga. Katakanlah hutang kita dengan pembekal ada seribu ringgit. Kita pun bayar penuh seribu ringgit. Settle. Tiba-tiba pembekal call. Dia cakap, eh sebab awak bayar awal, kita bagi diskaun lima peratus lah. So hutang kita sebenarnya bukan seribu tapi cuma sembilan ratus lima puluh ringgit. Nampak tak? Kita dah terlebih bayar lima puluh ringgit. Lima puluh ringgit tu sekarang jadi apa? Jadi duit kita yang ada kat pembekal. Dengan kata lain, pembekal tu pula yang berhutang dengan kita RM50. Dan ini pun akan muncul sebagai baki debit. Jadi, inilah kesimpulan paling penting. Kalau lepas ni anda nampak ada baki debit dalam akaun belum bayar, jangan panik. Jangan ingat tu salah kira. Sebaliknya, anggap ia sebagai satu isyarat penting. Isyarat yang cakap, Hoi, ada pembekal yang hutang duit dengan kita ni. Kena kutip balik. Okey, kita dah faham apa puncanya dan macam mana ia berlaku. Tapi, so what? Kenapa benda ni penting untuk bisnes kita? Apa kesannya? Sebab, ini bukan sekadar nombor-nombor dalam buku akaun tau. Ini pasal duit, aliran tunai syarikat. Bila kita faham dan pantau baki debit ni, kita pastikan rekod kita tepat. Dan yang paling penting, kita tak terlepas pandang untuk kutip balik setiap sen yang sepatutnya jadi milik kita. Kalau kita buat tak tahu je, ia boleh kacau gambaran sebenar kesihatan kewangan syarikat kita. So, nampak kan, satu peraturan asas dalam akaun pun ada pengecualian yang ada cerita di sebaliknya. Ini buat kita terfikir kan, agaknya apa lagi peraturan tetap dalam dunia perekonan atau bisnes ni yang sebenarnya ada sisi lain yang kita tak pernah tahu. Sesuatu untuk kita fikir kan, kan?